Salam sejahtera semua. Apa khabar adik-adik? Anda sedang menonton slot tahap 2. Dan Abang Chris, kenapa Abang Chris tak pakai pelitup muka ya hari ini? Sebab hari ini kita akan belajar pendidikan muzik bersama-sama. Tadi nampak kan ada artis, ada konsert tau dalam studio di TV hari ini. Tapi jom kita berkenalan dengan guru hari ini. Tapi sebelum itu, jom kita saksikan profil beliau. Itu dia, saya ada bersama Cikgu Zack sebelah kanan saya dan juga Hai. Cikgu Anis. Hai Cikgu, Cikgu apa khabar? Baik, baik. Adik-adik, tadi Cikgu hebat kan? Tadi mereka main muzik, Cikgu main trumpet, Cikgu Zack pula main gitar. Ingat tadi Ed Sheeran, Cikgu? Baiklah Cikgu, sebelum kita mulakan pembelajaran hari ini, apa kata kita amalkan SOP dulu? Okey, jadi Chris ada gel pembasmi kuman di sini. Boleh tak Cikgu pakai sikit? Alright. Okey, Cikgu Anis pula. Demi keselamatan semua, kesihatan di studio, Chris pun akan pakai sikit. Dan oleh sebab hari ini kita belajar pendidikan muzik, kita tak akan pakai pelitup muka ya, Cikgu? Tapi jarak sosial tu penting. Jadi tidak kurang daripada 1 meter. Baiklah, Cikgu, untuk hari ini dan adik-adik di rumah pun nak tahu apa sebenarnya, apa aktiviti yang kita akan buat, Cikgu? Okey, hari ini kita akan belajar lagu pusingan Beg Cantik Menawan. Okey, jadi objektif kita menyanyi lagu untuk hari ini. Lagu pusingan ni, Cikgu Zack terangkan objektif. Okey, untuk hari ini objektif pembelajaran, pada akhir pembelajaran murid akan dapat menyanyikan lagu Beg Cantik Menawan secara lagu pusingan dengan tempo yang betul. Okey, baik, lagu pusingan. Dan cikgu, dalam untuk adik-adik di rumah dan murid di sekolah, biasanya kita belajar ni tahun berapa, cikgu? Selalunya lagu pusingan ni ada dalam tahun 4, tahun 5, tahun 6. Cuma lagu yang diaplikasi tu berbeza mengikut silibus lah. Untuk lagu Beg Cantik Menawan adalah daripada buku teks tahun 4. Tahun 4. Baiklah, dan lagu pusingan ni sesuai tak untuk semua lagu? Bukan semua lagu sesuai. Jadi untuk dibuat lagu pusingan lah, bukan semua. Jadi ada lagu ada lagu yang sesuai, ada lagu yang kurang sesuai. Jadi macam lagu Bruno Mars semua mungkin tak sesuai sangatlah. Mungkin kan. Okey. Jadi agak sukar kan nak buat di pusingan kan. Jadi untuk hari ini kita akan belajar lagu nyanyi Beg Cantik Menawan. Lagu pusingan dan seterusnya ada tak contoh lagu lain yang boleh kita guna lagu pusingan pula? Ada lagu untuk bagi saya selalu guna Row Row Your Boat. Cikgu Zack? Mungkin Twinkle Twinkle Little Star. Lagu yang lagu kanak-kanak yang simple yang mudah kan. Baiklah. Jadi adik-adik di rumah jangan ke mana-mana tau. Selepas ni Cikgu Anis dan Cikgu Zack dan juga Abang Chris, kita akan belajar pula lagu pusingan Beg Cantik Menawan. Jadi kita akan kembali lagi ke slot tahap 2 untuk pendidikan muzik di Didik TV KPM. Jumpa nanti.
Bidik TV KPM. Tahukah anda, lagu pusingan ialah lagu yang dinyanyikan secara lapisan, dimulakan dengan satu lapisan melodi diikuti dengan melodi sama bermula pada tempat yang berbeza. Hai adik-adik, kembali lagi ke slot tahap 2 bersama saya Chris MJ untuk pendidikan muzik, dan saya juga bersama Cikgu Anis dan juga Cikgu Zack. Dan topik hari ini yang kita akan belajar ialah bagaimana kita boleh nyanyi lagu pusingan untuk lagu Beg Cantik Menawan. Dan mungkin adik-adik akan tanyalah, Abang Chris, Cikgu semua tak pakai pelitup muka, boleh ke? Oleh sebab itu hari ini kita belajar pendidikan muzik, jadi kita akan nyanyi. Suara tu kena lontar, dan muzik ni bukan sekadar main lagu atau instrumen atau nyanyi saja. Kena ada ekspresi. Muka tu kena tunjuk ekspresi bila nyanyi, kan? Oh, okey, baiklah cikgu. Abang Chris pun dah tak sabar nak nyanyi cikgu. Boleh? Okay. Boleh start. Okey, 1 2. Okey Chris, nanti hari ini kita nak mulakan pembelajaran kita dengan belajar lagu Beg Cantik Menawan dulu. Kalau tak tahu macam mana nak nyanyi. Okey, tapi sebelum kita mulakan nyanyian, kita perlu membuat sedikit latihan pemanasan suara oleh cikgu Zack. Boleh? Nyanyi pun kena memanaskan suara juga. Memanaskan suara. Okey, untuk kita nak bagi kita punya peti suara ni ready, bersedia untuk aktiviti nyanyian. Dan juga bila buat aktiviti pemanasan suara ni, boleh kurangkan risiko kecederaan peti suara. Macam tu cikgu. Ya, betul. Okey, baiklah adik-adik di rumah pun sedia kita bersama-sama memanaskan suara terlebih dahulu. Okey. Macam mana cikgu? Di sekolah kebiasaannya cikgu-cikgu terpulang ada macam-macam kaedah atau macam-macam cara untuk buat pemanasan suara, dan in fact dalam buku teks pun ada disediakan audio untuk pemanasan suara sebenarnya, kan? Okey, so ini yang apa yang biasa saya buat, mungkin Cikgu Anis pun juga di sekolah. Okey, secara yang simple kita akan sebut ma mi mi mo mu dengan embouchure. Ma mi mi mo mu. Okay, saya akan tunjukkan contoh dulu. Okey. Ma mi mi mo mu. Ma mi mi mo mu. Okey. Boleh Chris, boleh? Boleh cikgu. Ikut Cikgu Anis. Ya. Yeah. Adik-adik boleh Okey. Okey, ready semua adik-adik rumah Ready semua. Sama-sama kita buat. Okey. Ma mi mi mo mu. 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 Okey. Boleh naik lagi ke? Oh, tak boleh. Okey. Nak sekali lagi? Boleh lagi. Boleh sekali lagi. Okey, ready Belum warm up lagi. Belum lagi Okey. Ready. Okey. Ma mi mi mo mu. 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 Okey. Panas dah. Bilik pun dah panas. Dah naik sikit tadi. Baiklah cikgu. Seterusnya? Okey, seterusnya kita akan membuat latihan nyanyian Beg Cantik Menawan diiringi dengan audio Beg Cantik Menawan audio vokal. Audio vokal. Okey, adik-adik pun boleh menyanyi bersama-sama. Lirik dia sudah ada kat sini. Boleh buat rujukan. Okey, nyanyi sama-sama adik-adik di rumah. Alright, sedia Kalau sedia boleh tunjuk thumbs up begini. kita okey, DJ boleh main muzik dulu. Beg Cantik Menawan. Ingat adik-adik kena ada ekspresi. Boleh joget sikit. Begku cantik menawan, aneka rupa. Hatiku sangat girang, juga gembira. Ku bawa ke sekolah, sungguh bergaya. Corak berwarna-warni, semua suka. Lihat beg senang, cantik dipandang. Dihias dengan manik dan bunga. Cantiknya begku jadi idaman. Dihadiahkan kepada rakan. Okey, kita buat satu lagi. Satu ulangan lagi. Yeah. Ready? Semua okey ya? Boleh berdiri? 1, 2, 3, 4. Begku cantik menawan, aneka rupa.
hatiku sangat girang juga gembira. Ku bawa ke sekolah sungguh bergaya. Corak berwarna-warni semua suka. Lihat beg sandal cantik dipandang. Dihias dengan manik dan bunga. Cantiknya begku jadi idaman. Dihadiahkan kepada rakan. Rasa nak joget lagi tadi kan? Ya, ha, tapi cikgu, kita kena teruskan pembelajaran hari ini dengan ya, cikgu. Okay. Cikgu Zain. Okey, tadi ya, kita dah belajar lagu Beg Cantik Menawan. Betul. Dengan audio yang ada vokal. Ya, kan? Okey, seterusnya kita tengok teruskan dengan minus one. Eh? Minus one. Okay. Tak ada vokal pula. Tak ada vokal, tapi Chris kena nyanyi. Okay, adik-adik pun boleh tolong Abang Chris. Eh? Kan? Okay. Tadi kita dah mungkin Abang Chris tadi kan? Yeah. Bolehlah senang nyanyi, dapat ikut vokal kan yang ada vokal. Hmm. Kali ini kita uji Abang Chris kita dengan yang tak ada vokal. Audio yes, minus one. Okay. Tak apa, cikgu pun akan nyanyi bersama saya kan? Ya, ya, ya. Oh, cikgu akan bimbing. Yeah, okay, okay. Okay, adik-adik rumah pun nyanyi. Eh? Nyanyi sama-sama. Ya. Yeah. Okey, okay, baiklah. Ready? Kita nak nyanyi dengan vokal yang minus one. Eh, back, audio yang minus audio. One. Beg cantik menawan. Okay. Jom. Sekali dengan ekspresi ya, boleh berjoget sikit. Okey. Ready? Chapter 4. 1, 2, 3, 4. Begku cantik menawan aneka rupa. Betul. Hatiku sangat girang juga gembira. Ku bawa ke sekolah sungguh bergaya. Corak berwarna-warni semua suka. Lihat beg sandal cantik dipandang. Dihias dengan manik dan bunga. Cantiknya begku jadi idaman. Dihadiahkan kepada rakan. Okey, cikgu. Okey, boleh. Okay, good, very good. Cuba lagi sekali. Okey, adik-adik pun boleh. After four, ready? Yeah. 1, 2, 3, 4. Begku cantik menawan aneka rupa. Hatiku sangat girang juga gembira. Ku bawa ke sekolah sungguh bergaya. Corak berwarna-warni semua suka. Lihat beg sandal cantik dipandang. Dihias dengan manik dan bunga. Cantiknya begku jadi idaman. Dihadiahkan kepada rakan. Yeay, kita beri tepukan adik-adik. Tahniah adik-adik. Wah, hebatlah. Okey ke cikgu? Macam mana cikgu Anis? Saya rasa Abang Chris ni memang hebatlah kan? Betul, cepat betul. Dapat kan? Sekali belajar, terus dapat nyanyi, cikgu bagi 5 bintang. 5 bintang! Hey, terima kasih cikgu. Okey, jadi macam mana Chris nak dapat lebih bintang ni cikgu? Okey, kita akan lebihkan sikit usaha kita hari ini. Kita akan mempelajari lagu pusingan menggunakan lagu yang sama. Tapi sebelum kita belajar, kita dengar dulu macam mana lagu pusingan ni. Kita akan dengarkan audio vokal lagu pusingan Beg Cantik Menawan. Okey, baiklah cikgu. Apa kata kita rehat sekejap boleh tak? Chris kena minum air dulu. Minum air, cikgu. Boleh? Boleh. Okey, adik-adik pergi minum air dulu dan kita kembali lagi ke slot tahap 2 hanya di Direct TV KPM. Oh, hauslah cikgu nyanyi. Okey, okey. TV KPM. Tahukah anda, choir boleh dipersembahkan dalam satu lapisan suara atau gabungan lapisan suara seperti soprano, alto, tenor dan bass. Hai semua, anda sedang menonton slot tahap 2 di Direct TV KPM dan hari ini Chris akan belajar bersama adik-adik di rumah
pendidikan muzik. Dan secara khususnya kita akan belajar macam mana nak nyanyi lagu Beg Cantik Menawan secara lagu pusingan. Dan hari ini juga Chris ada bersama Cikgu Zack dan juga Cikgu Anis. Dan tadi Chris pun dah minum air. Semua dah, adik-adik pun dah minum air di rumah, semua nak nyanyi kan. Dan oleh sebab tu, Cikgu Anis, Cikgu Zack dengan Chris pun takkan pakai pelitup muka untuk episod hari ini. Sebab apa? Sebab pendidikan muzik ni, bila nyanyi pun kena ada ekspresi kan, muka kena tunjuk, kena seronok dan kena joget-joget lagi, kena lontarkan suara lagi. Okey, tapi yang penting jarak sosial antara Cikgu Anis dan Cikgu Zack dengan Chris tidak kurang daripada 1 meter. Baiklah Cikgu Anis, seterusnya apa yang kita akan buat? Tadi Chris dah dapat 5 bintang kan Cikgu? Okey. Sekarang ni kita nak lebih advance lagi lah ya. Okey, boleh. Okey, kita akan memperdengarkan lagu pusingan. Kita punya objektif hari inilah. Kita nak mendengar dan belajar lagu pusingan menggunakan lagu Beg Cantik Menawan. Tapi pertama kita dengarkan dulu audio vokal Beg Cantik Menawan. Kalau yang tadi kita baru belajar lagu Beg Cantik Menawan. Belum lagi lagu pusingan. Patutlah kan. Pun macam ini macam lagu biasa. Betul. Okey. Okey, baiklah jom kita dengar pula cara lagu pusingan ya. Baiklah DJ. DJ Direct TV. Boleh main dulu. Ya, adik-adik pun dengar ya. Cantik menawan aneka rupa, hati jauhnya nirang juga gembira. Ku bawa kesegaran juga bergerak. Ku bawa kesegaran semua saya. Lihat bintang dawan cantiknya senda. Lihat kesenda manis dan pandang. Cikgu, lagu pusingan dia macam berlapis. Okey. Lagu pusingan ini adalah seperti yang kita tengok dalam trivia tadi adalah nyanyian lagu, satu lagu yang sama. Dinyanyikan oleh dua kumpulan ataupun boleh lebih. Tapi pada masa yang berbeza. Okey, dekat sini selalulah kan kalau kita dekat sekolah, cikgu akan bagi selalunya kumpulan satu, kumpulan murid perempuan. Kumpulan dua, kumpulan murid lelaki. Faham? Jadi suara satu dinyanyikan oleh suara kumpulan murid perempuan dan suara dua dinyanyikan oleh kumpulan murid lelaki. Jadi dekat sini, hari ini, peranan saya akan nyanyikan sebagai mewakili kumpulan suara satu. Okey. Dan Cikgu Zack akan mewakili lelaki lah, Chris sekali. Suara dua. Suara dua. Jadi tadi kita dah dengar. Okey, tapi sebelum nyanyi, kita kena tahu cara counting dia. Takut salah masuk. Kan? Cikgu Zack boleh terangkan? Okey. Kalau adik-adik dan cikgu-cikgu tengok dekat carta, carta yang berwarna-warni ya. Kumpulan satu akan nyanyi dulu kan, yang warna orange tu, Beg Ku Cantik Menawan aneka rupa. Okey, kalau kita rujuk dalam buku teks, untuk kumpulan satu ni dia dua bar yang mula, kemudian kumpulan dua yang warna hijau akan mula pada bar yang ketiga. So ada countingnya. Okey, okay, macam mana cikgu countingnya? Okey, sebab lagu ni meternya 4/4, countingnya untuk dua kumpulan dua ya. Untuk kumpulan dua kita akan counting setelah kumpulan satu mula. 1 2 3 4, 1 2 3 4 baru masuk, baru nyanyi ya. Ataupun 1 2 3 4, 2 2 3 4 Beg-ku. Okey. Okey, boleh. Faham eh? Dah faham, Chris, faham eh? Chris faham. Faham. Adik-adik faham eh? Di rumah? Kita boleh cuba. Okey, jom. Okey, okay, untuk kali pertama kita cuba dulu. Okay. Saya akan nyanyikan suara satu. Suara satu. Dan Chris dengan Cikgu Zack akan nyanyikan suara dua. Yes. Okey, okay, boleh. Tapi kita akan iring dengan audio minus one. Memang tak ada bantuan eh Chris kali ini. Okey, adik-adik di rumah, murid-murid perempuan boleh ikut Cikgu Anis eh? Suara satu. Ya, suara satu. Okey. Murid-murid lelaki, adik-adik lelaki boleh ikut cikgu dengan abang Chris. Okey. Okay. Ready? Ready ya? Okey, kita cuba. Harap Chris boleh dapat bintang lah lepas ni. Okey, okey. Okey, DJ. DJ Didi TV. Over to you. Okey, murid lelaki. Tengah cikgu kaum ni. Beku cantik menawan. 3, 4, 2, 2, 3, 4. Beku cantik menawan. Aneka rupa. Hatiku sangat girang, juga gembira. Ku bawa ke sekolah, sungguh bergaya.
lagu pusingan ni. Betul lah cikgu tadi Chris nyanyi? Betul, betul. Betul. Betul, eh? Betul. Ikut tempo. Yes, ikut tempo. Pitch betul. Lirik pun tak lari. Boleh bagi 4 bintang dulu sebab kita ada second round. Second round pula. Pitch boleh diperbaiki lagi. Kan? Dengan macam ada keliru-keliru sikit tadi kan? Ya, kan? Itulah dia punya permainan lagu pusingan ni. Cabaran. Ya. Adik-adik okey di rumah? Dia boleh cuba lagi sekali. Okey, kita akan sebelum kita masuk ke latihan pengukuhan tu, kita boleh tonton dulu video YouTube oleh murid-murid sekolah saya, cikgu. Contoh contoh kalau berlakunya di sekolah macam mana jadi? Kita boleh tengok. Tapi ini contoh untuk yang duet saja. Duet saja. Dua oranglah. Okey, baiklah, jom kita saksikan. Cantik menawan aneka rupa, hatiku sangat girang juga gembira. Ku bawa kesegaran juga bergaya, corak berwarna-warni semua suka. Lihat bek sandal cantik dipandang, lihat bek sandal manik dan pandang. Cantiknya beku, jadi idaman, dihadiahkan kepada rakan, Beku cantik menawan aneka rupa, hati sangat girang juga gembira. Ku bawa kesegaran juga bergaya, corak berwarna-warni semua suka. Lihat bek sandal cantik dipandang, dihias dengan manik dan pandang. Cantiknya bekku jadi idaman, cantiknya biarkan kepada rakan. Yeay, beri tepukan kepada adik-adik. Hebatlah murid-murid cikgu ni. Tadi suara satu tadi adik lelaki yang nyanyi, suara dua pula yang adik perempuan tadi kan. Betul. Baiklah cikgu, Chris pun dah dapat lagi dapat full 5 bintang cikgu. Jadi boleh tak kita ulang sekali lagi? Boleh. Cuba. Sebelum itulah, apa yang perlu dalam lagu pusingan ni adalah fokus. Fokus speech, fokus tempo, fokus lirik. Sebab kita tak nak tersalah masuk, salah nyanyi. Memang mencabar sikitlah. Tapi sekarang kita nak nyanyi, kita nak tukar peranan dulu. Nak tukar peranan dulu, tadi saya nyanyi suara satu. Betul. Chris nyanyi suara dua. Okey, selalunya suara satu ni lebih mudah daripada suara dua. Betul. Sebab dia nyanyi macam biasa, tak aci macam ni. Jadi budak perempuan tak merasai kesukaran apa yang budak lelaki rasa. Betul. Jadi kali ni kita akan tukar dulu peranan. Chris akan nyanyi, Chris dan Cikgu Zek akan nyanyi suara satu. Dan saya akan nyanyi suara dua. Saya pun nervous juga. kan? Tapi lagu sama kan tadi? Lagu sama. Track sama. Lagu sama, cuma kita tukar peranan lah. Cikgu Zek dengan Chris yang mula dulu suara satu. Dan saya akan nyanyi suara dua. Okey. Adik-adik di rumah, kumpulan suara dua, kumpulan suara perempuan. Dengar betul-betul counting daripada Cikgu Anis. Okey, yang tadi tu. 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. Okey, boleh dengar apabila cikgu dengan abang Chris menyanyi, bermulanya menyanyi terus counting. Okey, faham kan? Okey, boleh kita cuba? Boleh, boleh. Baiklah DJ, kita boleh main track yang sama tadi Ya, betul. Okey. Ready? Suara satu? Yes, suara dua. Yes. Adik-adik ready? Okey. Murid perempuan ikut cikgu. 1, 2, 3, 4. Bekku cantik menawan aneka rupa, hatiku sangat girang juga gembira. Ku bawa ke sekolah juga bergaya, corak berwarna-warni semua suka. Lihat beg sandal cantik dipandang, dihias dengan manik dan bunga. Cantiknya beku jadi idaman, dihadiahkan
tadi dah tukar peranan pula cikgu. Okey ke jadi cikgu? Okey. Tapi boleh tak Chris nyanyi seorang? Seorang? Tapi siapa yang suara dua cikgu? Cikgu Zakwan. Okey. Maksudnya boleh? Tapi kan nanti kita okay, Chris nak pilih suara kan? Satu ke suara dua? Chris nak lebih cabaran lah, so cabaran. Mungkin suara dua. Suara okay. dua lah. Okay. Maksudnya boleh Cikgu Anis dengan Chris lah. Boleh. Okay. Okay. Ada bimbingan sikit lah kan. Ada bimbingan, okay. Risau. Adik-adik boleh tak? Boleh ikut tak? Abang Chris tak? Okay, jadi okay. suara dua tapi tempo dan fokus kena fokus, ada. Yes, yes. Pitch juga. Pitch okay. juga. Okay. Kumpulan so, murid lelaki, yang ini, yang ini betul kita nak bagi markah kan? Okay. Bagi markah dekat Chris ni sebab kita nak tengok hasil dia berkesan ke tak hari ni punya belajar latihan. Dia, kita nak bagi dia markah bintang. Kita tengok berapa bintang kita nak bagi. Cikgu akan fikir nanti berapa nak bagi. Okey, Cikgu Zek boleh jadi suara satu kan? Okey. Okay. Nah, murid-murid lelaki kat rumah boleh ikut cikgu ya? Okay, murid-murid ready. Semua okey boleh berdiri. Murid-murid kumpulan suara dua, dengar counting daripada Cikgu Anis. Okey, ready. Okey. Okey, kita cuba ya, DJ. Alright. Ready, Chris? Suara dua, suara dua. Okay. Belum lagi. One, two, three, four. Betty cantik menawan aneka rupa. Betty cantik menawan aneka rupa. Curah berwarna-warni semua bergaya. Curah beg sandawani sampai dipandang. Lini yang segan, cantik dan bunga. Cinti yang bekun, jadi idaman. Cinti yang bekun, jadi idaman. Dihadiahkan kepada rakan. Yeay! Kita bagi tumpukan untuk adik-adik di rumah. Baiklah, tiba masanya untuk Chris dapat markah. Okay. Dah pass tak? Pitch okey ke? Fokus dapat tempo okey tak? Okay, Cikgu Zack dulu. Okay. Judge. Dari segi tempo dululah. Tempo okay. dulu, Cikgu boleh bagi 5 bintang jugalah. Okey, 5 bintang juga. Okey. Okay. Untuk lagu pusingan, Cikgu rasa tadi macam okey semua. Tak ada masalah. Yeah. Cikgu boleh bagi 4.5 bintang. Ah? 4.5 saja? Belum lagi. Sebab tadi ada bimbingan. Betul? Betul lah. Yeah, tadi kan? Cikgu Anis. Tadi ada bimbingan. So, apa kata lepas ni? Ya. Yeah. Okey, Chris akan cuba. Okey. Okay. Chris akan cuba. Ya. Yeah. Boleh? Cikgu ni strict ni. Mi. Kena buat lagi. Okey, okey. Okey, boleh cuba eh? Boleh. Boleh cuba. Okey. Cikgu Anis bersetuju eh? Setuju. 4.5 bintang saja. Belum full. Kalau ikut saya memang murah hati sikit. Usaha tu sangat dikira. Jadi saya boleh bagi 5. Tapi apakah salahnya kalau kita menjadi lebih hebat daripada biasa? Wow, betul. Okey, okey. Kita kena sentiasa mencabar dirilah kan. Betul. Okey, okey. Saya boleh menyanyi bersama-sama adik-adik di rumah lah. Okey. Okey, Chris akan ambil suara dua. Terus suara dua. Okey, boleh? Sekejap, cikgu. Boleh. Okay. 1, 2, 3, 4. Boleh tengok lirik, Chris. Okey, boleh tengok lirik. Okey. Okey, boleh? Boleh. Okey, ready? Boleh, DJ! Okey. Jadi, tak ada bimbingan sekarang, cikgu? Ya, tak ada. Saya akan suara satu. Okey, faham. Beku cantik menawan aneka rupa. Beku cantik menawan aneka rupa. Hatiku sangat girang juga gembira. Ku bawa ke sekolah sungguh bergaya. Corak berwarna-warni semua suka. Lihat naik sandal cantik dipandang. Dihias dengan mani dan bunga. Cantiknya bekun jadi idaman. Dihadiahkan kepada rakan. Okey ke cikgu macam tu? Okey. Kita bagi judge Zack untuk bagi makan untuk yang kali ini. Okey, cikgu boleh bagi 5 bintang untuk Chris. Okey. Kenapa? Okey. Tadi untuk lagu pusingan memang tak ada masalah. Okey, untuk lagu pusingan memang tak ada masalah. Chris dapat menyanyikan dengan baik. Okey. Dan juga yang kedua, pembelajaran hari ini ialah berkaitan dengan tempo. Tempo pun memang
Super. Super. Okey, tahniah, tahniah Chris eh. Cikgu harap adik-adik di rumah pun memang dapat ikutlah tadi kan? Ya. Yeah. So jadi bar ketiga kita masuk eh. Yes, 1 2 3 4 2 2 3 4. Baiklah, jadi Cikgu Zack pun dah bagi Chris 5 bintang. Okay. Apa kata Cikgu Anis pula? Okey, macam biasa tadi dah bagi 5 bintang. Yeah. Tapi sebab sekali dengan gaya pergi sekolah tu, memang menawan hati cikgu. Jadi kalau budak perempuan buat comel, budak lelaki buat, budak lelaki buat macam ni, bintang-bintang susah nak dapat tu. Kan. Susah nak dapat. Jadi memang saya bagi 5.5. Wow. Yes. Okey. Tadi. Okey. Terima kasih adik-adik di rumah. Yeah. Okey. Oh, tapi apa yang, tapi apa cikgu? Yang untuk diingatkan tadi apa yang penting dalam lagu pusingan kan? Counting tadi Counting tadi okey. Untuk kumpulan suara 2 untuk kumpulan suara 2 yang masuk kemudian tu mesti count dengan betul. Okey, macam tadi 1 2 3 4 2 2 3 4 ataupun 1 2 3 4 2 2 3 4. Okey, terpulang. Okey, baiklah cikgu, tapi Chris pun dah haus dan ni tiga kali banyak kali dah ni. Adik-adik di rumah pun pasti haus. Okey, jom kita rehat sekejap, nak pergi minum air dulu. Boleh. Dan kita kembali lagi ke slot tahap 2 untuk pendidikan muzik. Didik TV KPM. Tahukah anda, latihan pemanasan suara dapat membantu penyanyi bersedia untuk aktiviti nyanyian dan mengurangkan risiko kecederaan peti suara. Beku cantik menawan. Oh, hai adik-adik, kembali lagi ke slot tahap 2 untuk pendidikan muzik. Saya Chris MJ dan saya ada bersama Cikgu Anis dan juga Cikgu Zack. Dan hari ini kita belajar lagu pusingan. Dan untuk lagu hari ini kita belajar Beg Cantik Menawan. Dan sebelum rehat pun Chris dah belajar tempo. Nak masuk untuk suara 2 sebab lagu pusingan ni ada 2 suara kan cikgu. Dia berlapis. Berlapis. Jadi suara pertama kita ikut tempo biasa. Tetapi suara kedua pula. Tempo sama. Tempo sama. Tempo sama. Cumanya dia punya... Dia masuk bila? Ya, masuk bila tu. Jadi giliran. Masuk ke bar ketiga kan? Untuk kumpulan suara 2, bar ketiga. Untuk lagu inilah. Baiklah. Jadi 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4 baru masuk. Yes. Dan cikgu, jadi macam mana Chris hari ini okey tak? Saya punya pembelajaran hari ini. Dapat pas ke... Okey, secara keseluruhan Okay. Secara keseluruhan okey. Chris pada saya dapat buat dengan sangat baik. Okey, sangat baik, dapat belajar nyanyi lagu Baik Cantik Menawan okey dengan tempo yang betul, dapat menyanyi dengan tempo yang betul. Dan yang lebih sukar untuk pembelajaran hari ini ialah lagu pusingan kan. Chris dapat buat dengan baik. Tadi memang ada bimbingan tapi kemudian dapat buat seorang-seorang tu yang hebat tu. Cikgu rasa adik-adik rumah pun boleh buat kan? Ya, betul-betul. Adik-adik pun tadi tolong Chris sebenarnya. Okay. Untuk suara kedua tadi. Dan Cikgu Anis pula, okey tak? Okey, saya rasa pembelajaran hari inilah. Dalam masa setengah jam, kita anggaplah Chris memang tak pernah belajar lagu ni kan? Jadi memang berkesan. Sungguh berkesan. Kita belajar first time, belajar dulu betul-betul 2 kali lagu. Lepas itu terus aplikasi kepada lagu pusingan. Betul-betul berkesan. Jadi saya harap dekat rumah pun sebab kita ulang banyak kali, supaya pembelajaran ini berkesanlah. Dapat enjoy kan? Kita rasa seronok dapat mengesuai sesuatu yang baru. Betul, seronok cikgu. Dan sebenarnya Chris pun nak cuba lagu lain kalau boleh. Macam boleh tak? Macam role kita buat satu frasa mungkin lagu pusingan. Okay. For example, kita buat row your boat. Okay. Boleh Cikgu Anis? Cuba kita cuba Okay. Saya cuba tolong Cikgu Zack. Boleh tak? Okay. Cikgu Zack buat suara satu. Satu. Saya buat suara kedua pula. Okay. Ini kita cuba buat lagu pusingan. Ready. Row your boat gently down the stream. Row your boat gently down the stream. Row your boat gently down the stream. Merrily, life is about a dream. Boleh juga. Lupa tadi. Yeah. Patutnya kita buat 3. Boleh ya, cikgu? 3? Boleh. 3 suara? Nak cuba? Boleh. Okay. So, cikgu Zack, cuba suara 1, suara 2, suara 3. Okay, jom. Ready? 1, 2. Row your boat gently down the stream.
Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Alamak, nampaknya Chris dah salah masuk. Ya, betul. Tak apa, memang susah kan kalau nak buat tiga soal. Tapi kena ada latihan. Betul. Baiklah, cikgu. Untuk mengenai latihan, kalau adik-adik di rumah nak dapat bahan atau sumber nak cuba pula buat pengukuhan di rumah, di manakah mereka boleh dapat bahan ini, cikgu? Okey, boleh melayari sumberku untuk bahan tambahan sebagai latihan, sebagai rujukan. Ya, kita boleh buka website sumberku dan cari berkaitan dengan subjek pendidikan muzik tahun 4. Ada tajuk-tajuk yang dah diberikan lah. Ada latihan dan audio yang diberikan untuk latihan sendiri di rumah lah. Baiklah, kat rumah pun boleh karaoke lah, boleh nyanyi bersama-sama keluarga. Boleh jadi permainan sebenarnya. Boleh kan? Boleh jadi permainan kalau ada 3 orang adik-beradik. Betul. 2 orang adik-beradik kan. Boleh main seronok, enjoy. Itulah masa quarantine lockdown tu tak bosan lah kat rumah kan juga. Video kan TikTok. Boleh buat TikTok lagi. Boleh buat choir style. Nanti viral pula. Baiklah, dengan itu Abang Chris nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Zack dan juga Cikgu Anis untuk sesi pembelajaran hari ini. Chris memang dah belajar banyak dan agak seronoklah hari ini, cikgu. Dan murid-murid di rumah pun terima kasih kerana telah sudi menyanyi bersama-sama Abang Chris. Tapi jangan ke mana-mana sebab sekarang dengar macam Cikgu Anis dan Cikgu Zack ada persembahan menarik untuk kita. Okey, jadi kita akan jom kita saksikan persembahan konsert Didik TV. Cikgu Anis dan Cikgu Zack, diberi tepukan. Okay, yeah. Yang tahu lagu ni boleh nyanyi bersama eh. Okey, lagu apa ni? Okey. Membasahi pipi dan lagu-lagu di radio seolah-olah memeli aku. Apabila kau bersama yang lain, adakah perasaan benci ini sebenarnya cinta yang bersemadi untukmu, dan sebenarnya ku mengharapkan di sebalik senyumanmu itu ku juga merindui kamu. Pam param pam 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 param param pam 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 param. Pam-param, pam-pam-pam, param, pam-param, pam. Ku enggan berpura-pura ku bahagia. Ku enggan melihat kau bersama di dia. Oh, ku akui cemburu mula menular dalam diri. Sama yang lain, adakah perasaan benci ini sebenarnya cinta yang masih bersemadi untukmu? Dan sebenarnya ku mengharapkan di sebalik senyuman. Slot tahap 2 Direct TV KPM. Bye semua. Direct TV KPM.